piezas, no. Please, no. Daun apa? Pakai daun apa namanya? Pakai daun apa nama dia? Wind mace. Wind mace. Yang belakang wind mace tu woman mace. Belakang? Woman mace. Woman mace. Kemudian? Wind stone mace yang terakhir. Wind stone mace. Ha. Mana wind stone yang batu ni? Kau nak ni pandai je. Wave. Tak payah benda ni pun dapat. Oi, sama aje. Nani lambai. Aduh, running girl ni, running girl. Terus. Jumpa jalan tak? Nani patah balik. Kanan, Nani, kanan. Bagi yang selesai. Habis lah. Cepat lah kak, nak pergi makan ni. Desa, kiri. Jauh ya. Jalan kerana sejuk, semua pun tak lalu nak keluar. Nak duduk je dalam kereta ni. Hai. Bang, tak makan. Kenapa tak keluar? Sejuk sangat. Dia nak makan. Dia nak makan. Dia nak makan. Sejuk sangat. Jangan kita makan. Tengok kincang ni tu. Dari kicang ni betul. Sampai.